Assalamualaikum. كيف حالكم اليوم؟ الحمد لله. أنا بخير. وأتمنى لكم بالعافية والسلامة. هيا ندرس عن الموضوع نحب الحيوانات. هيا ننظر إلى صور الحيوانات. ثم نقرأ الجمل المفيدة. هيا نبدأ. هذا نمر يأكل اللحم يعيش في الغابة. هذا نمر يأكل اللحم يعيش في الغابة. Ini seekor harimau. Dia sedang makan daging. Dia tinggal di dalam hutan. Hadza timsah. Huwa hayawanun muftaris. Yataharraku fil ma'i bisur'ah. Hadza timsah. Huwa hayawanun muftaris. Yataharraku fil ma'i bisur'ah. Ini seekor buaya. Dia seekor haiwan pemangsa. Dia bergerak di dalam air dengan cepat. Hadza asad. Ya'kulul lahm. يعرف الأسد بملك الغابة. هذا أسد. يأكل اللحم. يعرف الأسد بملك الغابة. Ini seekor singa. Ia makan daging. Singa dikenali dengan Raja Rimba. هذا قرد. فالقرد حيوان وحشي ونشيط يقدر على تسلق الأشجار. هذا قرد. فالقرد حيوان وحشي ونشيط يقدر على تسلق الأشجار. Ini seekor monyet. Monyet seekor haiwan yang buas dan aktif. Ia mampu bergayut di pokok-pokok. Hadza thuban. Huwa hayawanun wahsiyun wasam. Jismuhu tawilun. وَيَتَحَرَّكُ بِهِ. هَذَا ثُعْبَان. هُوَ حَيَوَانٌ وَحْشِيٌ وَسَامٌ. جِسْمُهُ طَوِيلٌ وَيَتَحَرَّكُ بِهِ. Ini seekor ular. Ia seekor haiwan yang buas dan beracun. Tubuhnya panjang dan ia bergerak melaluinya. Hadza hisan. Ma asra'a harakati. Ya'ishu fil hazira. Hadza hisan. Ma asra'a harakati. Ya'ishu fil hazira. Ini seekor kuda. Alangkah lajunya pergerakannya. Ia tinggal di dalam bangsal. Hadza سنجاب يأكل الثمار يعيش في البر. هذا سنجاب يأكل الثمار يعيش في البر. Ini seekor tupai. Ia makan buah-buahan. Ia tinggal di darat. هذا ثعلب يأكل الثمار يعيش في الغابة. هذا ثعلب يأكل الثمار
Ya'ishu fil ghaba. Ini seekor musang. Ia makan buah-buahan. Ia tinggal di dalam hutan. Haza dub. Ma aqwa jisma. Huwa ya'kulul lahm. Haza dub. Ma aqwa jisma. Huwa ya'kulul lahm. Ini seekor beruang. Alangkah kuatnya tubuhnya. Ia makan daging. Haza dibdang. Huwa hayawanun barma'i. Ya'ishu fil barri wal ma'. Haza dibdang. Huwa hayawanun barma'i. Ya'ishu fil barri wal ma'. Ini seekor katak. Ia seekor haiwan amfibia. Ia tinggal di darat dan air. Hadza sulahfah. Huwa hayawanun barma'i. Ya'ishu fil barri wal ma'. Hadza sulahfah. Huwa hayawanun barma'i. Ya'ishu fil barri wal ma'. Ini seekor kura-kura. Ia seekor haiwan amfibia. Ia tinggal di darat dan air. Haza fil. Ma aqwa jisma. Huwa hayawanun kabir. Haza fil. Ma aqwa jisma. Huwa hayawanun kabir. Ini seekor gajah. Alangkah kuatnya tubuhnya. Ia seekor haiwan yang besar.